Ah, tu je. Tolak biji tak tahu. Tolak biji. Review tadi pergi tadi. Tanya tadi tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fit 3889. Okey guys, Fit baru balik berniaga, baru balik berniaga apa semua. Jadi Fit nak singgah satu gerai yang popular dekat kampung Fit lah. Ha ni orang nampak suasana tu. Gerai belakang ni guys. Ha ni orang panggil gerai Pak Tam Bihun Soup. Fit terpanggil kat sini. Gerai Pak Tam Bihun Soup. Memang gerai ni legend. Fit makan dekat sini daripada Fit kecil lagi. Halus lagi sampai law ni duk makan kat sini lagi. Sampai dah beranak pinak pun Fit duk main makan kat sini lagi. Jadi jom Fit nak pergi terjah. Ni gerai baru je kan. Gerai baru je. Jadi jom kita tengok apa yang menarik kat kedai ni kan. Sebelum tu jangan lupa bantu Fit dengan like, comment and subscribe channel YouTube Fit kan. Jom let's go kan. Kita masuk tengok kan. Okay guys, lokasi gerai ni ha dekat ni Batu 8 ni. Jalan nak ke Buah, jalan nak ke Buah, jalan nak Terung, nak ke Terung daripada Cangkak Jering. Ha ni daripada Cangkak Jering, ni jalan daripada Cangkak Jering. Korang akan jumpa satu Pasar Segar Mak Jemoh bersebelahan dengan Pasar Segar Mak Jemoh. Ha ni lokasi gerai Pak Tam ni. Ha jadi kau tengok ni besar kedai dia tu, ramai ni orang dia. Ha ni ramai ni, ni tak cukup ramai lagi, penuh ni. Parking pun senang kat sini guys. Parking pun senang kat sini. Jadi korang memang tak ada masalah parking kan kalau kat sini. Memang terbaik guys. Okay guys, kat sini ha kita ada roti canai Pak Tam. Ha ni antara roti canai popular kat sini yang ditebar oleh Abang Ajak kita. Senyum sikit Ajak. Ha ni. Okay Ajak, nak tanya sikit Ajak. Sini selain daripada roti canai, roti apa kita? Roti telur dengan roti sardin. Roti telur dengan roti sardin. Ha harga berapa dik roti canai? RM1.50. Sardin, telur? Sardin, telur RM2.50. Telur RM2.50, sardin? Sardin RM3.50. Sardin RM3.50. Haa ni roti canai. Haa ni ajak table ni. Sehari berapa keping? Dah berapa keping? Sehari ha. 3-4 keping. 3-4 keping lah. Haa ni 3-4 keping sehari. Haa ni guys, sekarang ni Fit kat dapur. Ha tengok Pak Tam tengah goreng. Tokin sendiri goreng. Ha tu dah ni Pak Tam kita. Tokin sendiri duk goreng kat dapur. Ha tu. Ni nasi goreng apa Pak Tam? Nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung tu. Ha. Tokin sendiri goreng. Okey guys, sekarang ni kita nak tengok char kway teow. Tu dia udang besar-besar ni. Berapa dik ni Pak Tam? RM7 aja. RM7 ah. Tu dia. Tak boleh ambil mahal-mahal. Tak boleh ambil mahal-mahal ah. Ha tu. Okay, nampak. Kesian kau orang betul. Ha, ramah. Ramah. Ah, kasih saya ah tu. Char kway teow kasih saya. Char kway teow kasih sayang. Daun simpuk tak? Ya, daun simpuk. Daun simpuk. Daun simpuk. Oh, kata kering dan daun simpuk. Char kway teow. Oh, tak leh hebat je beraya. Haa ni nampak tengok kedai Pak Tam. Walaupun customer ramai, bersih terjaga kedai dia. Haa tukar masak pun baju putih tak berlemah tau. Haa daripada petang tadi buka tak? Tak start buka ni pukul berapa tau? 4:30. Sampai? Sampai 11. Sampai 11. Haa ni Fit main ni lebih kurang pukul 8 ni. 8-8 lebih ni. Haa Pak Tam juga. Oh dia caw kocaw Pak Tam. Dua fak udang. Tu. Wah, hati cakap-cakap. RM7 je macam ni kan.
Okey, yang ni kocok goreng. Tu dah lemak ni. Pak Tam goreng tak berhenti ni. Tak putih dah semua Pak Tam. Memang terbaik lah. Kedai Pak Tam. Udang berlambak. Udang berlambak. Kuah hati makan. Ni. Aduh, saya udang berlambak macam ni. Ya, betul. Mak udang kerang. Untuk kocok kerang Pak Tam? Ya, kocok. Kocok goreng biasa? Kocok goreng biasa. Biasa je. Tu. Ada udang, ada kerang. Harga macam mana ni Pak Tam? Harga RM7. RM7 juga. Best je toki sendiri goreng. Toki sendiri yang masak. Sini tukar masak apa semua. Family Pak Tam lah. Tebak orang cincana yang anak Pak Tam. Yang ni Pak Tam sendiri masak. Dulu tu orang rumah Pak Tam. Pak Tam juga masak. Pak Tam juga masak. Tu nampak. Tu. Memang popular kedai ni. Siapa biasa tengok Pak Tam mesti kenal lah. Ni mesti kena asyik makan benda kecil ni. Main kocok Pak Tam ni. Oh, daun siput Pak Tam? Ya, ya. Dia apa kelebihan daun siput ni Pak Tam? Dia bau wangi kan macam mana? Menarik. Menarik lah Pak Tam. Ni. Tapi kalau bungkus pun dia tahan panas tak? Tahan panas. Bau wangi. Okey guys, ni dia kocau Pak Tam. Kocau goreng daun simpuk tu. Pak Tam buat kerang ada, udang siap kopek, telur. Peh, memang padu guys. Okey guys, sekarang ni Fit nak buat. Lagi lah. Campur tak apa? Bagi rasa ada dedur. Okey, sekarang ni Fit nak try kocau sup. Kedai Pak Tam ni. Ni periuk besar tu, Pak tengok tu. Tu. Pak Tam tengok dalam periuk sikit boleh tak? Tu je. Tu, Pak tengok tu. Tu dia sup Pak Tam panas-panas tau. Ni tak ada rahsia punya. Boleh hangpa main sampai ke dapur nak tengok periuk semua boleh. Tak ada masalah ni. Tu. Mak Tam tu buat kocok sup Pak Tam. Fit request ayam campur daging. Sebab sini kocok sup ayam dia pun gila, daging dia pun gila. Dua-dua sedap. Ni apa tengok ni. Tu dia ayam ada, daging ada. Memang menarik guys. Biasa kalau kocok sup ayam berapa duit Pak Tam? RM7. Kalau daging? Sama. Sama RM7. Ha tu. RM7 je kocok sup. Rempah buat sendiri Pak Tam kan? Ya. Kelebihan sini rempah sendiri punya. Kata homemade. Ni tukang masak belakang Pak Tam. Tu je. Adunan rempah sendiri tu Pak Tam bak tu. Tu. Ni je. Dia sup je. Legend ni Fit makan sup ni. Berapa tahun dah Mak Tam jaga kau Mak Tam? Berapa tahun lebih dah. 30 tahun lebih dah. Tu tengok kedai pun kemas nampak tu. Ni Fit tak segan dah ambil gambar kedai ni sembang nampak. Keadaan dalam kedai pun kemas. Daripada pukul 4:30 depa menjaga, law ni pukul 8 pukul 9 dah. 100 lagi susunan guys. Tak ada masalah. Okey guys, ni Fit request kocau goreng. Special Mak Tam. Kocok goreng spesial Pak Tam nak belajar kat Fit. Ni macam mana nak buat. Weh, Pak Tam punya kuali setiap kali goreng basuh. Fit tak ada nak ambil gambar. Setiap kali goreng Pak Tam basuh. Lepas goreng basuh. Setiap kali goreng lepas goreng basuh. Dia tak boleh pakai bekas goreng. Dia tak boleh pakai rasa lari ke Pak Tam? Tu rasa dia akan lari. Pak Tam memang lepas goreng dia akan basuh dulu. Tidak dia ada rasa hangit bawah. Tu Pak Tam nampak. Tu. Kocok goreng Pak Tam. Special punya. Ni. Special. Ya. Daun sipuk. Ada daun sipuk dah. Ada daun sipuk. Tu. Okey guys, kat sini kedai Pak Tam ni ada juga jual sate dengan otak-otak. Sate korang nak request baru kok ni bakar. Ni otak-otak. Dia kira macam mana kok otak-otak ni? RM1. Ya. Sate? Sate tu RM1. RM1 juga. Ni nasi impit pun RM1. Sari kita boleh tengok Fik ada minta 6 cucuk lah nak try. Sate ni sambil-sambil kita review kedai Pak Tam, kita review sekali lah sate ni sebab mereka ada menjaga sekali lah. Ni.
Okey guys, ni sate abang ni. Ayam dengan daging. Ha, tu je. Sangit, sangit abang. Ayam sangit, daging sangit. Semua sangit. Sini start niaga pukul berapa? Start daripada lepas sak. Lepas sak sampai? Sampai ikut kalau orang ramai selalu 11 lebih 12. Ikut ikut waktu kita dapat tahu enggak ah. Ha, lebih kurang kita dapat tahu lah. Kalau kata sate habis awal, awal tu. Habis awal, tu awal lah. Tu awal lah. Ha, ni sate. Sedap weh sate dah. Tu. Ha, tu. Okey guys, sekarang ni dekat Fit ada 3. Ni antara menu killer dekat kedai Batam ni. Hampa boleh main tengok dekat sikit. Okey. Yang pertama kita ada roti canai. Ni adalah roti canai Batam. Ha, ni kalau ada suara bising tu abaikan anak Fit. Ha, ni roti canai Batam dengan kuah dia. Ha, kuah dal apa semua. Lepas tu kita ada kotiao. Ha, ni kok ni ada main hantar sate pula ni. Ha, ni sate kat gerai Batam pun korang boleh order. Ni kotiao goreng special. Fit request dekat Batam tadi. Hotel goreng special. Kau nampak? Ada udang, ada kerang. Puh. Udang ni pun ada lagi ni. Udang siap kopek kulit, kerang, telur, cabai. Haa, cabai potong. Cili potong pun dia bagi. Tak ada masalah. Okey, adik nak makan. Nah. Adik tangin. Baby tangin. Okey, lepas tu kita ada ni. Bihun sup. Haa, bihun sup, kota sup Batam. Dia ni memang padu gila weh. Haa, ni memang Fit puas hati. Dia ni Fit request nak campur ayam dengan daging. Sebab apa? Lagi kalau Fit minta ayam satu bekas, daging satu bekas, jadi banyak bekas. Jadi kita campur semua sekali guys. Jom kita cuba guys. Ha, kita cuba. Yang pertama kita try dengan roti canai dulu. Ha, mari tengok roti canai Batam. Mari dekat sikit, mari dekat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok tekstur roti canai Batam. Nampak tu. Huh, kita tengok tu. Lembut guys. Lembut. Ha, ni bawa petang malam boleh makan roti canai kan. Bismillah kau makan. Tenang aku kuah dia. Oh, su. Hmm. Oh. Memang terbaik kan. Kuah dia sedap. Roti dia pun lembut kan. Lembut. Memang pasti rasa memang terbaik kan. Padu. Okey guys, yang kedua kita ada kotia goreng special kedai Batam. Ha, ni hangpa boleh tengok mereka sikit. Mari tengok kita ada telur, kerang, udang siap kopek ada. Udang besar-besar gajah orang tu. Apa? Padu udang-udang dekat kotia goreng Batam ni guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita try. Kenong lah pambal eh. Kenong lah cabai potong. Buah kerang sekong. Buah udang sekong. Tengok tu. Kocau goreng Batam berasap ni. Serakan memang pasti. Kau tengok tu telur. Memang terbaik kan. Tengok Batam menggunakan pecah halus. Pecah halus ni bukan senang tau nak goreng. Kalau orang tak pandai goreng, hancur macam tu kan. Hancur macam tu kan. Silakan. Fit memang recommend kat korang datang kedai ni kan. Ni bukan review yang berbayar. Dia telah Fit kongsikan kat korang gerai yang menarik. Sebab apa Fit makan kat sini daripada Fit kecil je. Fit orang kampung sini. Jadi Fit makan daripada kecil. Ni hotel dah. Okey guys, ni hotel sup kedai Batam. Ah, yang ni yang paling Fit suka. Yang paling Fit suka kalau Fit main kedai ni memang wajib Fit akan request hotel sup kedai Batam. Haa ni, kau tengok sup dia. Wah, memang padu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Brand ni seria Fit dekat 11 per 10. Bukan 10 per 10. 11 per 10. Ni dia. Barang padu gaya.
sambal ni wajib kau tengok sambal dia warna merah. Lain daripada lain. Oh. Memang killer guys. Ha ni. Just pedas sedap. Pedas-pedas sedap guys. Sila guys. Dia ni fit recommend sangat guys. Dia ni fit recommend sangat. Bukan nak bodek ni. Bukan kata review berbayar apa. Ni fit mic ikhlas. Support kedai Batam. Kedai Batam ni dia baru berpindah. Dulu dia dalam kampung fit. Sekarang ni dia berpindah kedai baru. Yang korang tengok video ni adalah lokasi kedai baru Batam. Haa, lokasi kedai baru Batam. Kalau korang main petang, kedai ni kereta bersusun. Tapi jangan risau, sekarang ni parking dah luas. Parking dah luas, tempat kedai lama dulu parking susah. Memang su kan. Berpeluk kan. Kita tengok ayam dia pun lain pada lain kan. Ayam dia pun lain pada lain. Memang terbaik kan. Tengok. Berpeluh. Baru padu. Makan sup tak berpeluh. Tak jadi. Terbaik lah. Recommend kan. Kotak sup. Patap. Memang padu. Okey guys. Ni menu terakhir. Apa sate. Sate ni. Dia ambil satu space lah dekat kedai Batam. Dia bayar sewa ke, bayar sewa kat Batam mungkin lah, kemungkinan fit pun tak pasti ingat. Jadi dia menjaga sekali dengan Batam ni. Jadi bukan main sini, alang-alang kita support sekali. Sate dia kan, jom kita nak cuba ni. Sate daging, harga RM1, sate daging. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut kan, sate lah. Okay, ni kuah kacang lah. Kuah kacang. Okey guys, tak mengecewa kan. Tak mengecewa kan. Tak kenal dengan nasi impik kan. Korang boleh cuba kan. Nanti ni pun sedap. Sedap. Haa, sedap. Ada rasa manis dia apa semua. Bahagia juga. Tempoh terbaik kan. Kedai ni memang fit recommend. Korang pastikan korang datang lokasi yang betul. Korang tengok video fit sampai habis. Lokasi kedai yang betul. Fit memang recommend kedai ni kan. Nah, bukan sebab apa kan. Okay. Itu saja video fit pada kali ni. Fit nak sambung kata sup tadi. Tak berhati lagi. Kita jumpa lagi pada next content. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.